Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini 19 hari bulan 4, hari Sabtu, pukul 6.45 minit pagi. So hari ni saya nak bawa korang semua pergi melawat kedai saya, sebab dah hampir sebulan saya tak pergi ke kedai dalam tempoh PKP ni. So saya nak pergi melihatlah macam mana keadaan kedai saya dan sekarang ni saya dah dalam perjalanan pergi ke kedai saya, tapi saya tak tahu berapa banyak roadblock yang saya terpaksa tempuhi. So kita tengok dan kita kira lah beramai-ramai nanti berapa banyak roadblock yang kita akan tempuhi. Okay, sekarang saya dah berada di jalan Bandar Dungun lah, Bandar Dungun. Tadi saya baru melalui satu sekatan jalan raya, so alhamdulillah saya dah lepas. Sekarang kita lihatlah ada berapa lagi. Kalau tengok kawasan ni memang agak sunyi lah, agak sunyi dan lekang waktu pagi. So kita tengoklah nanti ada berapa. Assalamualaikum. Beginilah keadaan kedai saya selepas hampir sebulan tak datang melawat kedai. So kasut stok dah tak banyak, tapi kalau boleh tengok kat sini agak kosong jugalah, sebab ada masalah dengan supplier sekarang, tak ada barang. So belah sini pun kosong. So kita tengok ni cashier. Biasanya kat sini lah saya buat calculation, ni laptop saya, calculation untung rugi supplier apa semua. Semua data-data syarikat ada dalam laptop ni. Ni semua, ni cashier. Ni tempat relax, tempat biasa kawan-kawan saya datang nak lepak, nak santai semua. Okay, kat belakang ni adalah dapur. Ni kawasan dapur. Ni kawasan dapur. Ni
kasut-kasut yang perlu di repair saya letak di kawasan sini. Kasut-kasut yang rosak. Yang ni guni yang lepas tak pakai. Ha, ni ada sinki, ada rak ni, dapat air, ada ni kawasan makan. Lepas tu kita ada tandas juga. Kedai kita pun kita ada tandas. Okey, bahagian atas ni kita ada bilik untuk kawasan tempat yang untuk kita nak berehat ke ataupun nak solat, nak tukar baju. Tapi saya ada sediakan katil juga. Sebenarnya kawasan atas ni tempat nanti satu hari nanti nak buat office, nak buat tempat edit, nak buat tempat shooting dan sebagainya. Angkat. Sebenarnya bahagian atas ni dalam perancangan saya, saya nak buat office sebenarnya nanti. So semua staff marketing, staff sale akan duduk kat atas. Nak buat tempat shooting ataupun nak buat tempat live Facebook online, nak menjual kasut kat atas sana. Dalam perancangan lah kalau ada rezeki lebih. So doakan saya supaya dipermudahkan. So inilah sahaja kedai saya, tak berapa nak besar sangat. Tapi okey lah, alhamdulillah rezeki dah berada kat sini. Dah hampir berapa bulan lah, dah lama dah saya meniaga kat sini. Alhamdulillah masih lagi boleh bertahan. Jadi, itu sahajalah sekadar perkongsian ataupun saya datang pergi melawat kedai saya selepas satu bulan saya tak datang ke kedai. Dan macam mana situasi kedai saya, apa yang berada dalam kedai saya, taklah besar sangat. Tapi bolehlah untuk buat peniaga kecil-kecilan. So terima kasih kerana telah melihat atau menonton saya punya video di YouTube. Jangan lupa komen, like, share dan subscribe saya punya channel. Terima kasih banyak-banyak support saya. Dan macam biasa juga, sesiapa nak beli guni kasut bandar ataupun nak mula berniaga secara kecil-kecilan, bolehlah roger saya ataupun boleh layari ke website saya www.jurutabandar.com. Dan ataupun boleh PM WhatsApp saya terus nombor yang ada kat bawah ni. Okey. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.